morning, 27 August 2024. Tuesday, Wednesday ni kohin. Buat lagi tiada guys, biar bin solah ni. Nah, tak sebina bolu ham. Mual dong aku. Kau, kau nak dengan gari. Toto. Solah. Solah dengan ni, tu ni tak kepelin. Akan zon juga kata ada ngahin, orang naik pukul mahu zon. Sama apa ngahin? Si rasa empty. Anak si aman hentin, mau ngah dong ketinting. Kita dah hitung ngarian macam tu dia. Nang ngarian, tak boleh jangan sudah. Dalam tenis out tu. Dah. Sama juga kata ada helm kena. Pala dah dah dia terpedah tudung zauzang tiada dengar.